Ye, makan ikan bekak ye. Ikan kok nyanyi. Nyanyi ye. Makan ikan bekak. Ikan bekak bunyi ombak. Kita sini nyanyi Adik bekak lagi ikan bekak ni. Hari ni hari Jumaat ni. Boleh bawa anak-anak orang main patah. Ombak poliner hari ni. Mari belakang set kita tu. Pagi hari lagi ada. Dah orang mandi tu. Beres set kita.